Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain wala haula wala quwwata illa billah al-azim bi'azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan wa rasulullah. Allahumma ta'alaina wa tawalsuq alaina min rasali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri walul uqtatam min lisani ya qawli akmabak. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmat Allah SWT, segala puji bagi Allah SWT, Tuhan bertabis SWT. Salawat dan sejahtera semoga dilimpahkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW yang semulia-mulia seluruhnya, serta ke atas keluarga dan sekalian. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmat Allah, marilah kita meningkatkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan ikhlasan, dengan melakukan seluruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman, yang berdakwah serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pada malam ini kita kepada yang dikongsikan lagi yang insan yang mulia untuk berdakwah cintaan kepada Allah Taala. Berdakwah kamu kepada Allah dengan kemudahan, dengan insan yang segala larangannya, melakukan ya keluarga atas dan ibu-ibu, bapa-bapa serta anak-anak dan kawan-kawan dan rakan-rakan, serta menghasini kita kepada Allah Subhanahu Taala yang sama dan dunia di akhir zaman. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tidak lain tidak bukan bersama saya Ustaz Muhammad Frila sebagai penyampai TV Pendakwah Islam. Terancangan program Tazkirah Kitab Muhammad live tadi dan disiarkan bersiaran langsung di TV Muhammad dan juga bersiaran langsung di YouTube TV Muhammad dan juga di media sosial di Instagram, TikTok dan Trend @tvmuhammad.hd. Sama-sama meriahkan keluarga tekan platform media sosial kita, platform digitalnya. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Baik, sama-sama kongsikan lagi ni video ini di TV Muhammad untuk manfaat anda sahabat ni juga. Baik, pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak, ceramah agama, kuliah dakwah untuk pelada di konti di seluruh dan para penonton di TV Muhammad. Baru nak buka sama tontonan secara langsung di TV Muhammad yang lokasi ada di konti di studio Keberitabarukan. Ini kena adakan di luar kan ya, di luar sana. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ataskan soalan anda melalui WhatsApp konti saya Ustaz Muhammad Felila di talian ya 0139906809. Seulang 0139906809. Dan juga adakan tinggalkan soalan anda di media sosial. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Untuk berdakwa kita, untuk belajar dalam pengajian pada ilmu kita, untuk kepada dakwakan keimanan kita, sampaikan dalam buku bertajuk Pengetahuan Agama Islam ATM edisi Berhukuhan, dikadangkan oleh Mas Ni Sabar Haji Abdullah Adam, diterbitan oleh Kol Agama Angkatan Tentera. Mari kita sama-sama untuk penonton kita sama-sama yang disiarkan ni penonton live stream weekend. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mari kita sama-sama buka ke halaman ya di sini. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Silakan untuk belajar kuliah ilmu kita. Buka ke halaman 159 ya. Buka halaman 159. Tajuk malam ini kita tajuk doa usaha dan tawakal. Baik, sedang penonton rahmat Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Mari kita sama-sama untuk penonton dan ni buka tengok TV sama-sama, buka YouTube sama-sama. Kita dalam pengajaran yang seterusnya untuk baik, tidak lain tidak bukan untuk belajar tersebut dengan dibacaan, difokuskan kata-kata
kebetulan. Baik. Baik, sama-sama kata ke dalam bahasa Melayu pengertian doa. Doa mempunyai beberapa pengertian, antaranya ialah pertama, doa ialah ibadat, maka tidak boleh beribadat kepada selain daripada Allah yang tidak dapat memberi manfaat dan menolak mudarat. Yang kedua, doa ialah memohon pengampunan dan pertolongan dari Allah. Hanya Allah sahajalah yang dapat memberikannya. Yang ketiga, doa permintaan yang semata-mata ditujukan kepada Allah. Yang keempat, doa ialah percakapan yang diucapkan oleh ahli syurga. Yang kelima, doa ialah panggilan yang bermaksud panggilan atau seruan Allah pada hari kiamat nanti. Yang keenam, doa ialah ujian yang hanya layak untuk menerimanya ialah Allah. Baik, dengan pengertian ini dapatlah dibuat kesimpulan bahawa doa buka ke alamat 160 ialah melahirkan kehinaan, keredaan dari serta menyatakan hajar dan tunduk pada Allah. Dengan itu berarti bahawa makhluk manusia itu umatlah perlu berdoa, kerana dengan itu menunjukkan bahawa kita berhajat kepada Allah untuk memperoleh sesuatu yang kita kehendaki. Dalam kita memohon kepadanya, hendaklah juga kita kehendaki. Dalam kita memohon kepadanya, kehendaklah juga kita menyerahkan hajat yang dikehendaki dengan hati yang penuh hadir kepada Allah, iaitu segala lafaz doa yang dibacakan diambil perhatian dan difahami. Maknanya membaca doa dengan tidak memahami erti dan maksudnya samalah ertinya dengan tidak berdoa. Berdoa pengertian yang sempurna serta cukup dengan rasa kelemahan diri dan penuhi harapan semoga doa itu diberkenankan. Allah itulah berdoa dengan erti kata yang sebenarnya. Baik, Nabi Muhammad SAW adab doa. Apabila berdoa hendaklah menjaga beberapa syaratnya itu. Syaratnya yang pertama, menjaga makanan dan minuman daripada yang haram. Yang kedua, jangan melakukan perkara-perkara maksiat dan mungkar. Yang ketiga, pakaian dan badan hendaklah bersih daripada perkara-perkara yang membimbangkan. Yang keempat, hendaklah menjauhkan fikiran daripada ingatan yang tidak menolong ketika berdoa. Al-Imam Al-Ghazali menyebut 10 adab berdoa bagi mereka yang hendak berdoa, iaitu yang pertama, waktu yang sesuai yang mulia seperti di hari Arafah, bulan Ramadan, hari Jumaat, waktu sepertiga akhir malam. Yang kedua, malam keadaan suasana yang baik seperti ketika adalah sujud, waktu di dalam peperangan, waktu hujan mula turun. Ketiga, hendak mendirikan sembahyang fardu dan selepasnya. Yang ketiga, menghadap kiblat, mengangkat kedua belah tangan dan menyapu kedua belah tangan ke muka apabila selesai berdoa. Yang keempat,
merendahkan suara apabila waktu mengucapkan doa di antara terdengar dengan tidak. Yang kelima, lafaz doa itu jangan dibaca secara bersajak. Yang keenam, berdoa dengan penuh khusyuk dan waktu keterangan hati dan anggota kepada Allah. Baik. Yang ketujuh, hendaklah yakin bahawa segala permintaan akan terkabul. Yang kelapan, diulang sebanyak 3 kali dan tidak rasa gelisah kalau tidak cepat terkabul. Yang kesembilan, dimulakan doa dengan menyebut nama Allah, mengucap pujian, lalu terus dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan begitulah di akhir doa. Yang keakhir, bertaubat sebelum berdoa dan menghadapkan sebelum diri dengan sesungguhnya kepada Allah setelah meninggalkan semua perbuatan salim dan maksiat. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah SWT. Baik, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Tekan butang subscribe, kita sama-sama untuk menghayati kita. Silakan tekan butang lonceng di sini, kita para penonton. Ni saya pemindahkan ni saya untuk belajar dan sebut. Baik, pada waktu yang baik berdoa. Pertama, waktu tengah malam. Yang kedua, waktu pembuka puasa. Yang ketiga, waktu antara azan dan iqamah. Yang keempat, ketika imam duduk di antara dua khutbah Jumaat. Yang kelima, ketika turun hujan. Yang keenam, ketika di dalam musafir dan sakit. Yang ketujuh, ketika di antara waktu Zuhur, Asar dan pada hari Rabu. Yang terakhir, ketika di dalam bertempuran. Baik, kita penonton rahmati Allah SWT, mari kita sebut, fokuskan kata-kata kebetulan. Kekuatan doa. Doa yang mustajab boleh merubah apa yang telah ditentukan oleh Allah bagi hamba-Nya. Doa itu menunjukkan menyerahkan dan penubuat jiwa kepada Allah. Sahajalah tempat tubuhan segala ajat Allah. Ajat Allah muka kalau meminta tidak langsung kepadanya. Allah tidak jemu dengan permintaan hamba-Nya, malah Dia muka dengan tidak meminta kepadanya. Doa itulah sebenarnya sebagai senjata kepada orang mukmin yang mendapat pertolongan daripada Allah yang Maha Berkuasa. Sabda junjungan sallallahu alaihi wasallam, maksudnya tiada yang menolak qada kecuali doa. Hadis riwayat At-Tirmizi. B. Sabda junjungan sallallahu alaihi wasallam, maksudnya barang siapa tidak memohon kepada Allah, bukanlah Allah kepadanya. Hadis riwayat Al-Tirmizi. Dan C. Sabda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, doa itu adalah senjata orang yang beriman dan tiang hari agama dan cahaya dari langit dan bumi. Hadis riwayat Al-Aqib. Baik, pada penonton rahmat Allah SWT, mari kita fokus kepada Allah SWT. Mari kita kata-kata belajarkannya. Baik, jangan salah faham untuk menghayati kita dalam kata-kata kebetulan. Baik, hubungan doa, usaha dan doa, usaha dan tawakal. Baik, maaf. Baik, manusia di kurnia Allah kudrat dan iradat. Daripada kudrat dan iradat juga
dengan keizinan Allah timbul usaha ikhtiar bagi manusia. Hasil pertemuan usaha ikhtiar manusia dengan takdir Allah itulah natijah bagi sesuatu perbuatan manusia. Berhenti usaha dan ikhtiar itu ialah sebagai sebab sahaja, adapun yang menentukan natijah dari sebab itu ialah Allah. Terkadang-kadang terdapat sebab tetapi tidak dikehendaki oleh Allah, maka tidak ada natijah. Begitulah sebaliknya. Oleh itu bagi manusia sekadar berusaha melakukan sesuatu sebab boleh di dalam kawasan makhluk yang dibatas sahaja. Adapun yang lebih daripada kuasa manusia tidaklah dapat diselami oleh akal dan dicapai oleh tenaga manusia. Allah Maha Berkuasa adalah bagi segala sesuatu. Baik, sidang penonton rahmat Allah SWT, mari kita sama-sama silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, dan kita sama-sama untuk pada penonton sebanyak 23 tontonan di sini. Baik, pada penonton rahmat Allah SWT, tajuk pada malam ini tawakal kepada Allah. Bertawakkal kepada Allah ialah menyerahkan kepada Allah. Kepada Allah sahaja tempat tumpuan sebagai penjaga, diserahkan segala sesuatu, tempat segala permohonan dan hajat. Sifat tawakal itulah satu berdorong yang kuat bagi menjayakan cita-cita dan bekerja keras dengan gigih mencapai kejayaan. Orang yang bertawakal ialah orang yang bekerja di bawah arahan Allah dan pengikut jalan dan petunjuk taufiknya. Seterusnya sentiasa maju dan cergas. Tawakal tidak sekali-kali berhenti meninggalkan dan mensia-siakan tenaga, usaha dan ikhtiar manusia, dan tidaklah semata-mata berserah kepada takdir tanpa usaha, seperti menunggu rezeki turun dari langit tanpa bekerja. Tetapi yang sebenarnya bekerja dan berikhtiar melakukan segala sebab-sebab dan kemudian berserah kepada Allah sambil bermohon, berdoa, mengharapkan kemenangan dan kejayaan serta kebajikan kepada Allah sahaja tempat berserah dan tempat berserah dan tumbuhan segala hajat. Segala kesimpulannya, yang pertama, doa ialah ibadat, tidak menghalang seseorang daripada bekerja dan berusaha. Yang kedua, sebagai senjata bagi orang mukmin dan menjadi pendorong yang kuat dan galah bekerja dan berusaha. Yang ketiga, usaha dan ikhtiar ialah sebab yang dijadikan oleh Allah bagi segala sesuatu. Manusia cuba menjalankan sahaja, sidang natijah sama ada gagal atau jaya adalah hak mutlak di tangan Allah. Yang keempat, tawakal ialah menyerahkan kepada Allah, ialah juga mendorong. Baik, buka surah ke halaman ke 164. Sikit masa lagi. Yang tidak mengabaikan usaha dan ikhtiar, yang mana menyerahan itu dikehendaki setelah usaha dan ikhtiar, seperti rumah setelah dikunci, tanaman setelah dibagar dan dipaja,
sakit telah diubat, barulah berserah kepada Allah. Yang terakhir, doa, usaha dan tawakal adalah berjalan serentak dalam hidup seseorang Islam. Ia berarti juga doa merupakan ibadat dari satu sudut, dan usaha pula merupakan ikhtiar menolak bencana dan mencapai kebajikan. Di samping itu, tidak pula menghalang dari bertawakal, iaitu bersih kepada Allah bagi menentukan sesuatu. Baik, firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, apabila engkau telah putus azam dan dekat, maka berserahlah kepada Allah. Sesungguhnya Allah mengasihani orang-orang yang bertawakal. Surah Al-Imran ayat 159. InsyaAllah para penonton rahmat Allah SWT, kita ambil iktibar telah disampaikan, insyaAllah. Baik, setiap penonton rahmat Allah SWT, sebentar lagi untuk memandangkan waktu solat fardu isyak daripada 1 jam sebarang hasil hujan sarian sebiar debundam. Waktu solat fardu isyak jam pukul 7.44 malam lagi. InsyaAllah para penonton rahmat Allah SWT, mari kita sama-sama buku bertajuk Pengetahuan Agama Islam ATM, edisi pengukuhan dikarangan oleh Masjid Sabah Haji Abdullah Adab, diterbitan oleh Sekolah Agama Angkatan Tentera. Baik, InsyaAllah para penonton rahmat Allah SWT, jangan penonton Tazkirah Kitab Muhammad Live tadi kita disiarkan secara langsung di TV Muhammad dan juga di YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram dan TikTok @TV Muhammad HD. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, dan silakan tekan butang follow dari Instagram, TikTok ini. Kita sama-sama kita kongsi like juga untuk sama-sama untuk manfaatnya, sampai juga untuk menyampai mesej dakwah. Baik, sama tontonan secara langsung kita lokasi anda di Surau Kebadan Baru di Sierra Sarawak. Telah adakan lokasi anda di sini. Baik, mari kita tontonan sekarang. Jangan tontonan di stream sekarang di Kaum Muhammad dan juga di mana di penonton Tazkirah Kitab Muhammad. Baik, semula saja di penonton Tazkirah Kitab Muhammad. Jadi kita dalam pengajian, dalam belajar tersebut, kita sama-sama memudahkan segala keurusannya, insyaAllah. Bersama-sama mata aplikasi di Kaum Muhammad di Apple Store, Google Play Store dan Wafi Gallery. Diperlukan di TV anda, diperlukan di telefon anda. Baik, sama-sama di website video di Kaum Muhammad di tvmuhammad.com. Dan seulang sekali lagi, tvmuhammad.com. Silakan dalam mengibas QR code di sini sama-sama dalam sepanjang di hujung cara anda. Baik, insyaAllah hashtag Tazkirah Kitab Muhammad, hashtag Ustaz Muhammad Fadila, hashtag TV Muhammad, dan hashtag Solidarity Palestin. Baik, insyaAllah kita baca doa untuk nasilah untuk Palestin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri adaina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma baddir syamlahum wa farij jam'ahum, syadi kalimatahum wa zalzi alqatamahum wa salli alaihi al-kabam mikilabik ya qalha ya jabbar ya muttaqimun ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya muzilal kitab ya mujarri ya sabab ya aziman aqsab izimhum wa zuna alaihi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma izal wal muslimin. Allahumma sul ikhwananal musliminal mujahidina fil Palestin. Allahumma sabbil imanahum wa azilis sakinata ala qulubihim wa wahil syuful fahum. Allahumma aliki kafarata wal musyrikina. Allahumma dammiri Yahuda wa Israel wa syadid syamlahum wa farij jam'ahum
Allahumma rasul ala mujahidina ada'ana wa ada'addin birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa bari wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tabarakallahu wa minna wa bikum minna wa bikum tabarakia kalim. InsyaAllah pada penonton sekian, mari kita sama-sama kita di minggu yang selanjutnya. Jadi terima kasih untuk para penonton gini saja bersama kami. Kita rancangan tazkirah kita Muhammad. Kita bertemu lagi kita di episod yang seterusnya dari minggu hadapan. InsyaAllah sekian, walillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.